Jadi kita ada 6 federasi. Jadi kita, saya fikir jadi 7 koperasi. 7 federasi. Jadi peranan federasi ini ialah mereka ni ada jatuh kuasa mereka dan ahli-ahlinya terdiri daripada semua koperasi-koperasi sekolah yang ada di dalam negara kita. Jadi melalui federasi inilah mereka boleh membuat program, mereka boleh merancang bagaimanakah cara untuk mereka nak menaikkan taraf lagi koperasi-koperasi sekolah-sekolah.